ditubuhkan dan didaftarkan pada bulan Agustus 2020. Perniagaan ini menjalankan perniagaan menjual knitwe, yaitu baju benang yang sangat digilai oleh ramai wanita dan lelaki, khususnya dalam kalangan remaja pada masa kini. Berbagai rekaan yang menarik dan terkini bagi pengeluaran knitwe seperti di negara Jepun dan Korea. Tertubuhnya kedai ini adalah disebabkan oleh minat pada diri kami yang tertarik dengan pelbagai rekaan baju yang dihasilkan dan melebihi permintaan orang ramai. Selain itu, kurangnya kedai baju menjual knitwe di kawasan Taman Fajar Sandakan dapat memberikan kami banyak peluang untuk meraih pelanggan dan harga yang kami kenakan amat berpatutan untuk semua pelanggan. Tempat perniagaan ini sangat strategik karena berdekatan dengan pasaraya, restoran, dan pusat membeli belah. Kawasan ini menjadi tempat tumpuan orang ramai untuk berbelanja bersama keluarga. Masyarakat di Malaysia dapat mengikuti rekaan baju seperti di luar negara dengan adanya perniagaan ini karena penjualan baju knitwe ini sangat terkenal di luar negara. Oleh yang demikian, permintaan yang tinggi bagi penghasilan produk ini dapat membina keyakinan diri untuk memperkembangkan perniagaan ini. Selain itu, perkhidmatan yang disediakan adalah yang terbaik dengan menyediakan penghantaran sampai ke rumah, mengikut kawasan yang berdekatan, memberi layanan yang terbaik kepada pelanggan, dan menyediakan produk jualan yang berkualitas yang sesuai dengan cita rasa pelanggan. Kosong tujuan kertas kerja. Tujuan rancangan perniagaan ini adalah untuk memberikan harga yang berpatutan, untuk memudahkan pelanggan dengan tidak perlu keluar jauh untuk membeli baju, untuk mencari keuntungan walaupun menjual dengan harga yang mampu milik seperti di butik-butik, dan akhir sekali untuk memberi peluang kepada pembeli untuk membeli pakaian berjenama dengan harga yang berpatutan. 3.0 profil perniagaan. Nama syarikat kami ialah Knitwe AXF dan alamat bagi syarikat kami terletak di Taman Fajar Sandakan Sabah. Tarikh pendaftaran dan permulaan perniagaan ialah pada 1 Januari 2022. Aktiviti perniagaan kami jalankan ialah jualan bandel knitwe. Pemilikan ialah perkongsian dan modal permulaan kami sebanyak RM20,000 dan bank berurusan CIMB Bank. 4.0 profil perniagaan. Rakan kongsi yang pertama, nama pemilik Nurul Aida binti Asri, jawatan sebagai pengurus utama dan alamat Taman Fajar Sandakan Sabah, dan tarikh lahir 27 Jun 2001, bangsa Melayu, agama Islam, dan taraf perkahwinan adalah bujang. Kelulusan akademik ialah diploma, pengalaman bekerja cashier supermarket, dan kursus dihadiri asas keusahawanan dan keperluan keusahawanan. Seterusnya, rakan kongsi yang kedua ialah nama pemilik He Sing Ye, jawatan sebagai pengurus pemasaran dan alamat Taman Fajar Sandakan Sabah, bangsa Cina, agama Kristian, taraf perkahwinan bujang, kelulusan akademik diploma, pengalaman bekerja promotor kedai telefon dan cashier supermarket, kursus dihadiri asas keusahawanan, rancangan perniagaan, kewangan dan pemasaran. Rakan kongsi yang ketiga ialah nama pemilik Francine John, jawatan sebagai pengurus operasi, alamat Taman Fajar Sandakan Sabah dan bangsa Melayu, agama Kristian, taraf perkahwinan bujang, kelulusan akademik diploma, pengalaman bekerja pembantu guru pendidikan dan kerani. Kursus dihadiri asas keusahawanan dan keusahawanan kejora. Skop perniagaan 5.1. Aktiviti perniagaan. Promosi, pemasaran, penjualan knitwe,
jualan premis, perniagaan, dan tempatan disediakan untuk kawasan dalam culat. 5.1.1 Bentuk pasaran aktiviti perniagaan dan perkhidmatan adalah mereka dalam pelbagai gaya dijual. Nasihat untuk setiap langkah pada perniagaan yang sesuai dengannya. Potensi perniagaan. Okay. 5.2 Produk atau perkhidmatan yang ditawarkan. 5.2.1 Kedai di WASF ini menawarkan produk setiap berikut. Adalah baju, penghantaran sampai ke rumah mengikut area ataupun pos laju. Okay. 5.3 Potensi perniagaan. Berdasarkan analisis dan penyelidikan pasaran, lokasi kedai kami adalah kondusif untuk prestasi dan pembangunan kedai kami. Antara kedai-kedai kami di pusat bandar, terutamanya di kawasan pegunungan dan gunung, dikelilingi oleh beberapa restoran yang maju dan sebagainya. Okay, sekarang ialah rancangan pengurusan. Struktur organisasi. Pengurusan, AIDA, pengurusan operasi, franchising, pengawal pemasaran, Shingi, pengurus sumber manusia, Christina, pekerjaan, Sarah, sama Lily. Fungsi dan tanggungjawab pengurusan adalah mengawasi, mengawal dan mengurus perjalanan operasi dan kewangan syarikat dari semua aspek. Mengawal pengeluaran keluar masuk bahan benda, memastikan proses pembuatan produk mengikut proses yang telah ditetapkan. Bertindak sebagai penghanda bekalan sekiranya perlu. Fungsi dan tanggungjawab pengurus operasi ialah memastikan keadaan kedai sentiasa bersedia dan kemas, merekod jualan harian, membuat pengata keperluan store dan inventory. Fungsi dan tanggungjawab pengurusan pemasaran ialah memastikan hasil keluaran produk memenuhi cita rasa pelanggan, menyediakan urusan promosi serta menghebatkan kepada orang ramai tidak syarikat, mengeluarkan dada pengelolaan dalam syarikat, memastikan pelanggan berpuas hati dengan mutu perkhidmatan syarikat dan memastikan sasaran pasaran harian dicapai. Fungsi dan tanggungjawab pengurus sumber manusia, menjaga kebajikan pekerja, mengenal pasti masalah dan menyelesaikannya dengan berkesan, menyusun jadual dan menguruskan produktiviti perniagaan. Fungsi dan tanggungjawab pekerjaan, menerima arahan pengurus besar dan melakukan kerja, membantu dalam pengasingan pakaian, mengemas dan membersihkan penyimpanan guni niwek. Okay, sekarang di bawah akan tunjukkan gaji dan ganjaran pengurusan, pengurusan operasi, pengurusan pemasaran, pengurusan sumber manusia, pekerja AM. Sama juga di bawah akan tunjuk belanja dan pengurusan. Jenis pembelanjaan adalah gaji allowance pengurus, gaji pekerja AM, KWSPN sosok, sewa lot perniagaan, utility, alat tulis pelanjaan pejabat, iklan dan promosi. Okay, selepas itu adalah bayaran imbuhan kepada pekerja. Adalah cuti sakit. Pihak syarikat akan memberikan cuti bergaji dan rawatan percuma sekiranya terdapat pekerja yang mengalami kecederaan atau kemalangan semasa bekerja. B. Cuti tahunan. Pihak syarikat akan memberikan cuti tahunan kepada pekerja. C. Kenaikan gaji. Pekerja yang menunjukkan prestasi kerja yang baik akan diberikan kenaikan gaji. Pekerja juga akan diberikan bonus pada hujung tahun bergantung kepada peratus keuntungan yang diperolehi oleh syarikat. Okay, sekarang adalah rancangan teknikal pengeluaran. Kemudahan asal. Premis perniagaan ini terletak berdekatan dengan pusat membeli belah, pasar raya dan restoran. Kemudahan infrastruktur yang sedia ada meliputi bekalan air, elektrik dan telekomunikasi. Kawasan perniagaan ini ialah tumpuan orang ramai kerana terdapat pasar raya, pusat membeli belah dan restoran. 7.2 Harta dedak dan peralatan yang dimiliki. Aset dan kelengkapan kedai yang telah dimiliki sekadar ini adalah seperti berikut di bawah. Selepas ini adalah 7.3 Harta dan kelengkapan yang diperlukan.
Okay, sekarang di bawah akan tunjuk perkara saman jula, macam belanja permulaan, aset tetap, modal pusingan. Okay, selepas itu ialah 7.4, store jualan produk. Store jualan produk akan sentiasa dikawal dan dijaga kuantitinya bagi memenuhi permintaan pelanggan. Oleh yang demikian, store produk harus sentiasa dalam keadaan baik dan berkualiti dan syarikat dapat menjamin produk yang terbaik. 7.5. Senarai pembekal barang niaga. Niwek ASF ini telah pun mendapatkan pembekal yang tetap bagi pengeluaran produk jualan. Pembekal tersebut ialah akan tunjuk di bawah, macam nama syarikat pembekal, produk diperkalkan. Okey, lepas itu, susunan aktual premis niaga. Butiran susun aktual premis niaga seperti di lampiran 1. Catat aliran proses kerja. Catat aliran proses bagi perniagaan di WASF ialah seperti di lampiran 2. 7.8. Anggaran berian untuk 3 tahun. Anggaran yang disediakan di bawah ialah anggaran berian produk jualan yang digunakan dalam perniagaan ini. Pengeluaran barang naik sebanyak 5% setahun berlaku sama ada disebabkan oleh faktor penambahan saiz, pasaran atau kenaikan harga produk jualan. Ini ditunjukkan di dalam senarai seperti di bawah. Strategi pengeluaran adalah memberikan perkhidmatan yang baik kepada para pelanggan dengan menyediakan pelbagai baju yang berkualiti dan mengikut tren masa kini. Sama juga ada juga ialah memberikan pelanggan layanan yang terdiri cekap dan terbaik, mengujukan perkhidmatan pemberian melalui sosial media, perkhidmatan penghantaran terus untuk semua pelanggan dan cat penghantaran yang dikenakan berpatutan. 7.10. Anggaran kos pengeluaran dan keuntungan kasar. Senarai ke anggaran kos pengeluaran dan keuntungan kasar seperti di bawah. 1. Perkhidmatan dan harga yang ditawarkan. 2. Kumpulan sasaran. Kumpulan sasaran yang dikenal pasti sebagai sebahagian daripada pelanggan meliputi penduduk-penduduk bermaustautin di sekitar kawasan perumahan Taman Fajar, kumpulan pelajar-pelajar dari institusi pengajian tinggi, kumpulan pekerja-pekerja dari sektor awam dan swasta di sekitarnya, kumpulan pelajar-pelajar daripada sekolah rendah dan sekolah menengah, pelanggan restoran, pelanggan pasaraya, pengedar perseorangan, internet atau laman web. Pasaran. Kawasan pasaran yang dikenal pasti berpotensi untuk dipasarkan meliputi kawasan berkeluasan 25 km persegi atau dalam radius 5 km. Kawasan yang dikenal pasti secara tempatan meliputi kawasan di sekitar premis perniagaan dan kawasan perumahan sekitar di Taman Fajar. Kawasan kantin tadika, sekolah rendah dan menengah di sekitar kawasan pejabat kerajaan dan swasta, telekom, pos Malaysia, dan sebagainya. Kawasan restoran dan di sekitarnya, stesen minyak yang berhampiran, masjid dan surau di sekitarnya. 4. Pesaing. Di kawasan Taman Fajar ini sendiri telah terdapat beberapa pengusaha kecil-kecilan yang turut mengusahakan produk yang sama dan difahamkan mereka juga baru memulakan perniagaan masing-masing secara persendirian. Namun begitu, ianya adalah merupakan pesaing kepada Nitwe EXF dalam perniagaan ini. Antara pesaing tersebut ialah Nasir Bandel dan produk yang ditawarkan ialah Nitwe T-shirt, kemeja, dress, jeans, dan seluar. Kekuatan mereka adalah mempunyai size kedai yang lebih besar dan lokasi yang strategik. Dan kelemahan mereka ialah produk yang kurang berkualiti dan mempunyai pekerja yang kurang berpengalaman. Size pasaran. Berdasarkan analisis yang dibuat, merujuk kepada jumlah keseluruhan kumpulan sasaran dianggarkan daripada 10 orang pelanggan, 2 atau dengan kata lain 20%
daripada jumlah keseluruhan adalah merupakan pelanggan berpotensi. 6. Mengikut data-data yang diperolehi melalui tinjauan ke beberapa premis perniagaan, pejabat dan juga rumah kediaman di mana terdapat 40.000 orang penduduk di kawasan perumahan Seksyen 1 Taman Fajar. Butir-butir kuasa beli disenarkan seperti berikut. Share pasaran. Berdasarkan kepada analisis pesaing, didapati peratusnya adalah rendah untuk lingkungan kawasan sasaran pasaran ini. Namun faktor lain perlu diambil kira seperti lokasi perniagaan yang juga mempunyai lingkungan kepadatan dan juga pesaing oleh pengusaha daripada luar kawasan maupun pengusaha kecil-kecilan daripada rumah dan sebagainya. Oleh itu, sasaran share pasaran dianggarkan sekitar 15%. 8. Anggaran jualan. Bagi memperoleh angka anggaran jualan sebulan, kita merujuk kepada formula, maka itu menjadikan 8.9 strategi pemasaran. Promosi. Di antara strategi promosi yang dilakukan oleh Knitwear EXF bagi memperkenalkan perniagaan kepada pasaran adalah mengekalkan hubungan pribadi yang baik dengan pelanggan dengan mencipta sistem keahlian untuk pelanggan tetap dan sebagainya. Memberikan profil perniagaan kepada bakal-bakal pelanggan besar seperti syarikat-syarikat untuk mendapatkan kontrak membekal secara berkekalan. Mengedarkan pamflet dan brosur secara berkala pada kawasan-kawasan yang menjadi laluan sibuk orang ramai seperti stasiun bus, pusat membeli bela dan sebagainya. Memasang bene dan banting sebagai salah satu langkah mempromosikan pelancaran atau pembukaan kedai. Lokasi premis terletak di kawasan yang mudah dilihat, yaitu berhadapan jalan besar Taman Fajar, berdekatan dengan pasar raya, restoran, sekolah, dan sebagainya. Aktiviti perniagaan yang lain yang terdapat di sekitarnya menjadikan kawasan ini sebagai tumpuan pelanggan dan menjadikan lokasi yang strategik. Harga. Penetapan harga yang diletakkan ke atas produk dan perkhidmatan yang ditaruhkan adalah berpatutan, kompetitif, dan ia berkonsepkan price follower atau harga pasaran, yaitu mengikut kadar pasaran seperti yang ditetapkan pesaing-pesaing. Produk. Produk yang ditawarkan kepada para pelanggan adalah berkualiti dan setara dengan harganya. Perniagaan juga sentiasa mengikuti perubahan semasa ekonomi dan kehendak pasaran supaya perkhidmatan sentiasa kekal, kompetitif, dan diterima pelanggan. 9.0 Rancangan Keuangan Kos Pelaburan Perniagaan. Belanja permulaan lesen PBT sebanyak RM800, deposit dan sewa premis sebanyak RM2,200, iklan dan promosi sebanyak RM2,000. Aset tetap ialah struktur bangunan sebanyak RM8,600, pendawaian sebanyak RM2,000, cash mesin sebanyak RM800, kipas sebanyak RM800, dan walking table sebanyak RM1,000. Iron sebanyak RM450 dan penyangkut baju sebanyak RM3,180, lampu RM500 dan signboard sebanyak RM400. Modal pusingan ialah produk jualan dan beg plastik sebanyak RM2,800 dan RM100. Jumlah bagi modal sendiri sebanyak RM20,000 dan pembiayaan sebanyak RM18,000 dan jumlah bagi kedua-duanya ialah RM38,000. Anggaran aliran wang tunai dan penyata kewangan. Yang pertama ialah penyata aliran tunai sebelum pembiayaan. Butir transaksi lazim yang dilaksana sebelum pembiayaan perniagaan terkandung di dalam penyata aliran tunai berakhir 30 Disember 2022 adalah seperti di lampiran 3. Seterusnya, penyata aliran tunai selepas pembiayaan
transaksi lazim selepas pembiayaan terkandung di dalam penyata aliran tunai dimaksudkan berakhir 31 Desember 2022 seperti di lampiran 4. Penyata kos pengeluaran setiap tahun syarikat perniagaan akan membuat satu langkah menutup akaun perniagaan untuk memeriksa aliran akaun dan dapat mengetahui keseluruhan kos pengeluaran yang telah dilaksanakan. Penyata kos pengeluaran berakhir 31 Desember 2022 dimaksudkan seperti di lampiran berikut. Penyata untung rugi dimaksudkan berakhir 31 Desember 2022 dalam lampiran berikut. Akhir sekali, penyata kunci kira-kira penglibatan netway EXF dalam perniagaan ini dapat diukur melalui penyata kunci kira-kira yang berakhir 31 Desember 2022 dalam lampiran berikut. Penutup. Berdasarkan kepada perancangan dan unjuran pendapatan yang telah dibentangkan, netway EXF amat berkeyakinan bahwa perniagaan yang diceburi ini akan memberikan pulangan yang lumayan. Unjuran dan anggaran yang dibuat untuk tahun pertama operasi selepas pembiayaan agak konservatif karena mengambil kira faktor perniagaan yang masih di peringkat awal di mana promosi dan pemasaran baru dilancarkan. Kajian dan perancangan yang sistematik telah dijangka bagi membolehkan perniagaan ini berjalan dengan lancar dan seterusnya dapat mencapai sasaran keuntungan yang telah dirangka. Oleh itu, netway by EXF amat optimis dengan perniagaan ini dan yakin ia berdaya maju dan mampu berkembang di masa hadapan. Oleh itu, pemilik amat berharap permohonan ini mendapat pertimbangan yang sewajarnya daripada pihak tekun. Dengan itu, melalui pembiayaan ini perniagaan dapat beroperasi dengan lebih efisien dan mampu berkembang dan seterusnya menyumbang kepada ekonomi negara.